Ini Umar tahu tak? Ini mainan bunda masa bunda kanak-kanak dulu. Masa kecil-kecil bunda. Ya. Umar buka, Umar dapat hadiah apa? Hadiah apa ni? Wow. Pasang. Let's open it. Mana dia? Letak. Ni masa bunda kanak-kanak. Satu. Okay. Let's open it. Apa ni masa bunda kanak-kanak? Umar dapat apa tu? Wow. Wow. Dapat ni. Crunchy stick. Umar suka crunchy stick. Boleh suka tak? Cuba Umar rasa dulu. Sedap tak? Sedap dia. Nak tak? Nak? Okey. Umar bagi tu bunda. Okay. Okay. Hai, ini. Bagi coklat. Can I try one? Okay. Saya dapat boy. Next, nak open Ultraman. Okay. Ultraman ada ni. Lepas dia ada ni. Nanti Umar tak nak dapat yang dua ni. Orang jahat. Open it. I get Umar dapat Ultraman. Umar dapat ni. Paper spinner. Paper spinner. Lagi Umar dapat? Mendapat Ninja Stars. Ha! Next, Umar nak Ipin dan Ipin. Neniko. Kau apa ni? Oh. Let's open it. Mesti dapat stiker lagi Umar. No. I don't like it. Stickers. Okay Ma, let's we open the last one. Yeah. Let's open it. I don't want to get stickers again. This. Umar dapat stiker? Stiker apa Umar dapat? Mendapat. Oh. Oh, it's spicy. One hot is spicy. I don't want hot is spicy. Ini semua barang-barang yang Umar dapat hari ini. Umar paling suka yang mana? Suka yang ni. Mana suka banyak.